Hi guys, what's up? Salam HD. Dah selamat sampai kat stadium SSI untuk semi final Piala FA. Big game, very very big game. Macam korang tahu, game sangat penting. Memandangkan FA Cup ni ada slot ke AFC. So, the bar ni guys, the bar ni. So, tanpa buang masa, jom layan vlog episode minggu ni. InsyaAllah semoga dipermudahkan. Amin. Thank you.
dapat RM500 malam ni. Tak sia-sia sampai lagi nampak. Bertuah. Bertuahnya badan awak. Okey. Wow. Satu jiwa, satu hati. Kami datang tunai janji. Satu nama bawa panji. Oh, kasih harga mati. Fuzara ni selamani. Ya lurus subis simpri. Come on guys, kita boleh come back guys. Ada lagi dah fighter. Ada. Ada lah. Kira-kira ada apa jatuh? Kira-kira ada apa? Kira-kira.